Ina turun lah, ibu buat video. Cepat, turun. Pakai pelampung. Amat berenang lah. Ibu ambil gambar video. Cepat. Ina. Asal Kak Ina. Kak Ina dah pakai pelampung, pergilah berenang. Sama apa tu? Ah, boleh pakai sendiri. Boleh pakai sendiri tipe. Boleh. Ifa cepat Amina, cepat kerja ya Amina. Pakai tipe tak boleh lah kat sini. Dia pakai tipe lah ya. Ya.